Assalamualaikum. Saya Haziq, I usahawan muda by Rich. Hari ini saya akan menunjukkan cara pembelian tiket motivation dan aksesori by Rich. Login, ID dan password pengguna. Klik pada pembelian tiket kursus. Beli tiket multi action. Masukkan kuantiti. Pilih kaedah pembayaran. Seterusnya, semak tempahan. Masukkan details. Nama, nombor telefon dan alamat. Akhir sekali, tekan klik beli sekarang. Cara pembelian aksesori Bayu Rich. Pertama, klik beli produk aksesori. Seterusnya, masukkan kuantiti aksesori. Semak tempahan. Masukkan details. Nama, nombor telefon dan alamat. Akhir sekali, klik beli sekarang. Jadi begitulah cara pembelian tiket multi action dan aksesori Bayu Rich secara online. Segalanya hanya di hujung jari anda. Mudah, kan? Right?